Ya, saya kecilkan sikit. Kalaulah penduduk kampung itu, kalaulah penduduk sebuah rumah itu, kalaulah penghuni sebuah organisasi itu, mereka beriman dan bertakwa kepada Allah, Allah bagi jaminan. Kami akan buka ke atas mereka keberkatan daripada langit dan bumi. Ya, kami akan buka segala bentuk keberkatan yang ada di atas daripada langit. Sama ada menurunkan rezeki, ya, ataupun daripada bumi, ya, hasil-hasil tanaman, hasil-hasil galian, apa sahaja sumber kekayaan, walakin ya akan tetapi ramai daripada mereka tidak beriman, ya, tidak mempercayai. Jadi ayat ini ya memberi gambaran kepada kita keberkatan itu adalah milik Allah. Keberkatan itu Allah boleh beri kepada siapa yang ia kehendaki, kepada siapa yang ia suka. Ya, namun diletak syarat tadi dengan harapan yang nak keberkatan itu perlulah beriman, ya, percaya kepada Allah, percaya pada hari akhirat, ya, dalam waktu yang sama tingkatkan takwa, ya, dengan mengerjakan amal-amal wajib dan sentiasa ya memperbanyakkan amal-amal sunat pada waktu yang sama, ya, menjauhkan segala bentuk dosa. Ya, bukan dalam ibadah saja, ya, termasuklah dalam mencari rezeki. Ya, kalau kita rezeki orang bertakwa, ya, dipastikan rezekinya halalan thayyibah. Ya, rezeki yang baik, sumber pendapatan yang baik, sumber pendapatan yang tidak dilarang. Sumber pendapatan bukan saja ya bukan haram, bahkan yang syubhat pun dia cuba hindar, cuba tinggalkan. Ya, saya ambil satu mafhum daripada hadis masyhur, ya, yang selalu diceritakan, ya, bagaimana digambarkan ya halal itu terang, haram itu terang, ya, dalam topik itu. Ya, kemudian ya dibuat tamsil perumpamaan. Ya, seorang penggembala yang mengembala haiwan ternakannya secara bebas. Lalu haiwan ternakan itu ialah memakan rumput di border kawasan orang lain. Rumput border jiran-jiran masyarakat lain yang belum tentu hak milik tuan tadi. Ya, lalu ya susu daripada ternakan tadi ya diminum oleh tuan dia, diminum oleh ahli keluarga dia, ataupun dijual susu tadi menjadi sumber rezeki. Itu juga digambarkan dalam hadis, itulah bentuk syubhat, benda yang meragukan, benda yang tak terang halal dan haramnya, tapi kalau kita dapat tinggal, kita dapat jauhkan, ya, itulah tuan-tuan keberkatan dalam rezeki akan terhasil. Ya. Bila hadis ini didatangkan dalam bentuk tamsil perumpamaan penggembala, jangan kita bayang hadis ini untuk seorang peternak haiwan saja. Ya, jangan kita bayang hadis ini diberi kepada orang-orang kampung, ahli penggembala, ahli-ahli yang menternak, yang mencari sumber rezeki melalui jualan susu ataupun mengembala kambing, kerbau, lembu. Ya, ayat ini sebagai satu, kita kata sebagai satu dasar, ya, batasan antara halal haram, dan ada di tengah-tengah itu ya, yang memperkatakan isu syubhat. Ya, kalau kita dalam kaki tangan awam, ya, kita yang makan gaji setiap bulan, ya, ada batasan ya halal dan haramnya. Mungkin kita kata batasan halal dan haramnya terang, ya, yang halal itu terang, yang haram itu pun terang, ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ini jelas haram. Wahai orang-orang beriman, jangan kamu makan, jangan kamu ambil, jangan kamu guna, jangan kamu cari sumber rezeki dengan cara batil. Ini jelas, ya, jelas dia punya haram, ya, haram dari sudut ya sumber rezeki ya, dalam bentuk makan gaji, ya, yang terang-terang. Ya, mungkin masuk ada unsur-unsur batil tadi. Ya. Begitu juga, ya, disuruh cari yang betul-betul halal. Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Ya, wahai manusia keseluruhannya, makanlah apa yang ada di dalam perut bumi, di atas muka bumi. Ya, sumber-sumber rezeki yang baik lagi halal. Ya, yang halal lagi baik. Ya, kaki tangan awam, ya, selaku orang yang ya,
makan gaji setiap 25 hari bulan, ya, sumber rezeki daripada perut bumi, daripada ATM keluar tadi. Ya, kita pastikan itu sumbernya, itu pendapatan yang halal yang thayyibah. Ya, melalui sumber-sumber gerak kerja kita, kerja-kerja hakiki kita, ya, dengan sepenuh semangat, ya, kerja dengan penuh itqan, kerja dengan penuh ketekunan, yalah, penuh ketekunan. Ya. Di situlah, ya, mendatangkan, ya, rezeki yang halal lagi, barakah. Ya, namun begitu, ya, seperti mana kita kata pengembala tak sengaja, ya, membiarkan kambing haiwan ternakannya memakan rumput di border orang lain, ya, tanpa kawalan, ya, tanpa dia buat pagar, tanpa dia buat pengawasan terperinci. Ya, kita juga, orang lain juga yang berniaga, ya, orang lain yang mentadbir, ya, kita juga yang mengajar, kita juga yang, ya, yang kita kata pekerjaan awam lain, ya, pasti juga memastikan kita berada dalam border kita sendiri. Ya, kita tak melangkau ke border orang lain sama ada kita sedari ataupun kita tidak sedari, ya, yang itulah yang dikatakan adanya unsur-unsur syubhat tadi. Ya, tuan-tuan, ya, bila bincang bab keberkatan ini, ya, lazim kita doa. Dalam doa kita ada harapan, kita nak berkat dalam doa kunut kita kata. Ya, dalam doa kunut Allahumma, ya, dalam doa makan Allahumma barik lana, ya, Allahumma barik lana fima razaq. Ya Allah, berkati makanan aku. Berkati rezeki yang engkau beri kepada aku. Nah, kita nak, ya, pemakanan kita Allah berkat. Ya, sama-sama makan bihun, makan nasi lemak, sama-sama kenyang. Ya, A pun makan sebungkus, B pun makan sebungkus, sama je Ustaz, sama-sama kenyang. Ya, tapi keberkatan tak sama. Ya, keberkatan tak sama, maksud kebaikan di sisi Allah. Ya, mungkin yang makan tadi bawa kepada tidur, yang makan tadi hanya untuk membina kekuatan untuk bekerja. Ya, tetapi yang nak keberkatan, yang dapat keberkatan daripada makan tadi, ya, bukan setakat dia makan untuk memberi tenaga, tetapi ia juga boleh mendekatkan diri dengan Allah, boleh solat, ya, boleh zikir, boleh jauh daripada dosa, jauh daripada maksiat. Itu keberkatan dalam bentuk rezeki dan pekerjaan tadi. Ya, macam tu juga, ya, dalam doa kunut, ya, wabarik li fima a'tai, berkatilah aku ya Allah apa yang engkau berikan. Ya, banyak Allah beri pada kita. Ya, rezeki tak usah kira lah. Ya, 20 tahun kita kaki tangan awam. Ya, hampir 30 tahun kita kaki tangan awam. Tak putus-putus Allah beri rezeki dalam bentuk gaji tadi. Ya, sama ada COVID ke tak COVID ke turun juga. Ya, sama ada kita bekerja di pejabat ataupun kita bekerja dari rumah, ya, sumber rezeki kita tetap tak kurang walaupun, ya, RM1. Ya, kita kena syukur, ya, rezeki selaku kaki tangan awam. Ya, rezeki juga Allah datangkan dalam bentuk ma tadi umum, ya. Berkatilah aku apa yang engkau berikan dalam bentuk ilmu. Ya, banyak ilmu yang Allah beri, ya. Ada, paling tidak kita ada sarjana muda, ya, ada orang ada sarjana, ada orang ada PhD, ya, tapi kita mengharapkan keberkatan daripada sumber ilmu tadi. Ya, ilmu yang kita ada, kita mengharapkan ilmu tadi dimanfaatkan. Ya, ilmu tadi boleh dikongsi dengan orang ramai. Ya, pada waktu yang sama dengan ilmu yang kita ada juga, ia juga menjadi sumber pendapatan kita. Ya, melalui mengajar, berdakwah, ya, tazkirah, teguran. Ya, dengan ilmu yang kita ajar, kita boleh menulis, ya, membuat catatan, ia menjadi amal jariah untuk para pembaca, ya, untuk kita apabila ianya dibaca, apabila ianya dimanfaatkan. Itu, ya, maksudnya kita mengharapkan keberkatan, sama ada dari sudut keuangan, dari sudut pendapatan, begitu juga kita juga mengharapkan, ialah keberkatan dari sudut, ya, ilmu yang ada pada kita. Selaku kita ini kebanyakannya adalah, ya, para pensyarah ataupun pendukung pensyarah, ya, walaupun kita kata kita bekerja selaku pentadbiran, ya, kita bekerja, di office, ya, sebagai pentadbiran, kita membantu pensyarah, ya, memudahkan kerja pensyarah, memastikan penyampaian ilmu terhasil dengan jaya. Kita harap kita juga Allah beri kesan-kesan, ya, hasil kerja kita. Macam kita katalah,
Ya, kerja orang bawahan dia menyediakan pada ustaz-ustaz mengajar betulkan mikrofon, dia buat rakaman, dia forward. Ya, dia forward je kerja. Dia tak pandai nak sebar ilmu, dia tak pandai nak menyampaikan ilmu. Tapi dia forward ilmu-ilmu yang baik dalam Facebook, dalam WhatsApp, kepada grup-grup lain. Ya, asalkan ilmu tadi betul-betul ilmu yang baik, ilmu-ilmu yang manfaat. Dia juga dapat saham dari sudut keberkatan ilmu yang disampaikan tadi. Tuan-tuan yang saya hormati, ya. Sebentar tadi saya menyentuh keluasan ilmu, keluasan ibadah dalam Islam. Ya, merangkumi juga keluasan kebajikan dalam Islam. Ya, merangkumi juga keluasan bentuk keberkatan yang kita harap, yang kita mohon dapat di sisi Allah Taala. Ini juga contoh ayat. Ya, ayat yang menyatakan bahawa Allah kata bukanlah kebajikan, bukanlah perkara yang baik semata-mata menyerahkan pandangan di timur dan barat. Akan tetapi mereka yang beriman dengan Allah dan hari akhirat. Dan yang saya nak highlight di sini disentuh perkara baik, perkara kebajikan itu bukan hanya semata-mata kepercayaan beriman dengan Allah, tapi ada benda-benda yang kecil yang kita lakukan. Tapi di situ kita mengharapkan ianya ada keberkatan. Sebab itu disebut, tuan-tuan tengok, wa atal mal ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin. Termasuk juga kebajikan itu apa yang kamu memberikan harta yang kamu sayang. Kamu memberikan harta yang kamu cinta. Kamu melaburkan harta yang kamu simpan lama, sayang sangat harta tu kepada kaum keluarga terdekat, kepada anak yatim, kepada orang miskin, kepada orang yang terputus di jalanan, kepada mereka yang meminta-minta. Last sekali baru disebut mereka yang mendirikan solat, mereka yang membayar zakat, mereka yang menunaikan janji. Tuan-tuan, jika kita renung ayat Quran ini, nak membayangkan kepada kita tuan-tuan, keluasan ibadah dalam Islam itu terlalu terbuka. Dengan syarat kita sempurnakan ibadah-ibadah yang khusus dulu. Ibadah-ibadah yang ada ketetapan rukunnya macam solat, ada ketetapan waktunya, ada ketetapan syarat sah, syarat batal. Dalam waktu yang sama kita tampung dengan kebajikan-kebajikan dalam bentuk tingkah laku, gerak kerja harian kita. Sama ada di tempat kerja, tempat yang paling lama kita kata, 9 jam di tempat kerja. Kita pastikan kerja yang kita buat itu juga merupakan sumber keberkatan untuk diri kita. Balik rumah kita berurusan dengan anak isteri, kita cuba berkomunikasi, bermuasyarah, bermuamalah, dan memberi sumber rezeki yang terbaik kepada anak isteri kita. Dan masa kita juga banyak dihabiskan dengan rehat dan tidur, kita cuba usahakan tidur dan rehat kita juga mendapat keberkatan di sisi Allah Ta'ala. Itu menggambarkan kehebatan, keluasan yang Allah Ta'ala beri kepada umat Nabi Muhammad sebagai satu bentuk ganjaran yang memudahkan kita masuk syurga dan sebagainya. Baik, berdasarkan dalil-dalil perbincangan yang dikemukakan tadi, bolehlah kita rumuskan bahawa yang kita doa minta berkat tu memberi mafhum, iaitu berlebihan. Harta tadi, kalau kata harta yang berkat, harta tadi akan berlebihan. Harta tadi boleh dikembangkan, harta tadi boleh bertambah. Malah menurut Imam Nawawi dia kata harta yang berkat ataupun ilmu yang berkat itu yang membawa kepada kebaikan yang tetap dan berterusan. Harta tadi menyumbang kebaikan pada Tuhan dia secara tetap dan berterusan. Pada waktu yang sama, harta tadi, ilmu tadi mengembira dan membahagiakan Tuhan dia. Mungkin setengah kelompok pendapatannya sederhana saja. Tapi tetap dan berterusan. Tapi Tuhan diri gembira, bahagia. Tuan diri boleh gembira, bahagia, kita kata kereta kecil, rumah sederhana, pendapatan sederhana, tapi kita tengok kehidupannya, dia gembira, dia berbahagia, dia rasa bersyukur, dia rasa sudah mencukupi, dia pun kurang hutang, menunjukkan
Ya, di situ ada tanda-tanda keberkatan pada sumber rezeki dia. Ya, ataupun tuan diri telah merasai dalam jiwa dia ada kebahagiaan, ada keberkatan dalam rumah tangga dia. Ya, mafhum daripada kefahaman huraian ya Imam Nawawi ini. Ya, begitu juga Imam Nawawi tambah lagi. Ya, bukan setakat gembira bahagia orang yang mendapat keberkatan tadi, tetapi keberkatan itu perlu membawa kebaikan di sisi Allah dan membawa pahala. Itu yang penting. Ya, itu yang penting ya. Harta banyak, harta sederhana, harta sedikit, walaupun kita kata Allah bahagianya dengan pendapatan yang ada. Allah bahagianya dengan rumah yang ada. Allah bahagianya dengan kereta kecil yang saya ada. Tapi pastikan kereta tadi mampu membawa kebaikan di sisi Allah. Dengan kereta boleh pergi kerja untuk cari rezeki. Dengan kereta boleh pergi ke masjid untuk solat berjemaah. Dengan kereta tadi boleh kita kata buat amal-amal dakwah kebajikan yang lain. Seperti balik kampung, ziarah dan sebagainya. Sehingga mendatangkan pahala. Ini keberkatan. Rumah kecil, rumah yang bahagia, tapi rumah tadi dirahmati, mendatangkan kebaikan sentiasa. Mengundang pahala sentiasa. Dengan solat-solat yang dilakukan, dengan amalan-amalan sunat yang dilakukan pada waktu yang sama, rumah tadi dibentengi supaya tak masuk unsur-unsur dosa, tak masuk unsur-unsur maksiat. Jadi kita boleh fahamkan, saya kaitkan poin nombor 3, pastikan semua aktiviti ruang lingkup, pendapatan, pekerjaan mestilah ada kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan dalam waktu yang sama dia menambahkan pahala pekerjaan kita. Sebab itu doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, hasil perbincangan keberkatan kita tadi kita minta ya Allah berikan kebaikan di dunia di sisi Engkau ya Allah. Kebaikan di dunia di sisi Allah. Harta melimpah ruah tapi baik di sisi Allah. Ada ruang untuk menderma, ada ruang untuk menyumbang, ada ruang menyelesaikan nafkah. Kebaikan di sudut ilmu kita kata di sisi Allah. Dengan ilmu tadi boleh menjernihkan akal fikiran. Dengan ilmu tadi kita boleh mendidik diri kita jadi lembut. Boleh mendidik akhlak kita berbudi pekerti mulia. Sepatutnya begitulah kita kata. Sepatutnya orang berilmu ataupun ilmu dia barakah, tingkah laku dia, akhlak dia, budi pekerti dia terpimpin, disukai rakan, disukai kawan-kawan dan lebih utama tindak tanduknya disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang dikatakan doa kita minta kebaikan, barakah di dunia. Di akhirat apalagi wafil akhirati hasanah, minta keberkatan untuk akhirat. Kita nak kerja kita habis 9 jam. 9 jam setiap hari. Kita tak nak kebaikan itu terhenti setakat pukul 5, setakat kerja rasmi. Tapi kita nak 9 jam itu juga ada saham untuk akhirat kita. Ada peningkatan dari sudut pahala kita tadi. Sebab kita mengajar, kita mengarang, kita buat RMK, kita bentang RMK, kita buat modul, kita semak pentadbiran kerja khusus, kita buat kerja-kerja pejabat, kita buat urusan keuangan dengan penuh amanah, dengan penuh kejujuran. Jadi kita harap kerja buat kita, walaupun ianya rutin, ini juga sebagai satu bentuk kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Apabila membincangkan tentang keberkatan, ada tanam istilahnya tabaruk, tuan-tuan. Orang kita mencari keberkatan, mengambil keberkatan. Kita maklum, yang pertama, keberkatan milik Allah. Itu. Kita buat Yasin, kita nak keberkatan. Keberkatan apa? Kita nak keberkatan Allah berkat dengan majlis kita. Kita nak rezeki kita berkat. Bukan kata berkat untuk ahli keluarga kita, tapi berkat juga di sisi Allah. Jadi maksudnya keberkatan itu adalah milik Allah dan menagih keberkatan, mohon doa untuk berkat hidup juga hanya ditujukan kepada Allah. Namun begitu, ada di sana dipanggil wasilah perantaraan.
wasilah perantaraan. Kadang-kadang kita kata, ya kita doa, mudah-mudahan doa kita diberkat sempena hari Jumaat hari ini. Kita kata, ya wasilah dengan hari Jumaat. Ya kita doa, mudah-mudahan doa aku mustajab sempena aku berada di depan Kaabah, kita kata. Ya, mohon wasilah. Ada juga orang doa, dia kata, mudah-mudahan doa aku ini mustajab dengan hasil semalam aku mendermakan untuk masjid. Ya, dengan jumlah sekian, ya Allah, berkatilah doa aku ni. Ya Allah, minggu lepas aku ada memberi sumbangan pada rumah anak yatim dengan harapan engkau sembuhkanlah penyakit aku, penyakit ibu aku, penyakit ayah aku. Ya, ini dipanggil ya, tabaruk, mengambil keberkatan dengan amal baik yang kita buat. Ya, ataupun yalah, ramai juga yang ambil keberkatan dengan orang alim. Ya, kita bukan minta barakah dengan orang alim, semua guna nama dia, guna perantaraan. Ya, guna perantaraan orang alim, guna perantaraan tokoh-tokoh tertentu sebagai orang tengah, ya, dengan tujuan hajat kita tercapai. Ya, ianya dibolehkan selagi mana kita percaya dan yakin barakah itu milik Allah, barakah itu hak Allah, adapun tawasul itu hanyalah pertengahan ataupun ya orang tengah yang memudahkan kerja dan urusan kita semoga tercapai. Ya, jadi tuan-tuan ya boleh jelas, ya boleh maklum bahawa dalam memohon barakah kita sendiri boleh usaha melalui doa-doa kita seharian dalam ibadah. Ya, pada waktunya sama kita boleh tawassul ya mencari barakah dengan amal kebajikan kita, ataupun kita minta ya orang lain tolong doakan. Jumpa orang lain tolong doakan supaya anak aku cemerlang dalam peperiksaan. Ya, tolong doakan supaya ya rezeki, ya sedekah yang aku lakukan, derma yang aku lakukan, sedekah subuh yang aku curahkan setiap pagi ini ya sebagai membersihkan harta kita daripada syubhat-syubhat yang tanpa kita sedar. Ya, boleh kita niat seumpama itu. Ya. Baik tuan-tuan di sini ya. Untuk slide ini pun saya ya hanya merumuskan bahawa ya berdasarkan apa yang dibincangkan tadi, ya rezeki itu barakah, keberkatan ya terlalu banyak. Ya, semua ruang lingkup kita mengharapkan berkat. Ya, berkat dalam rezeki sentiasa cukup. Ya, gaji yang ada tiap-tiap bulan sentiasa cukup. Ini yang utamanya halal. Ya, bukan takat halal pada zat, tapi halal cara dapat. Halal cara usaha. Ya, cara usaha nak dapatkan rezeki itu dia halal dan thayyibah sehinggalah rezeki itu sentiasa cukup pada dia, pada tuannya dan pada ahli keluarga dia. Ya, cukup makan, cukup kenderaan, cukup rumah, ya, tak berhutang dan mampu bayar hutang. Ya, malah dengan rezeki tadi ya boleh mendekatkan diri dengan Allah, makin kuat beribadah. Ya, makin rasa manis beribadah. Ini kita sendiri yang rasa. Ya, kita sendiri yang rasa ya, baca Quran, rasa manis, seronok. Ya, habis satu juzuk, sambung juzuk 2, sambung juzuk 3. Ya, tapi kalau kita rasa Allah rasa masin, pahit, ya rasa lama je. Ya, selak-selak baru 3 muka surat. Ya, nak habis juzuk pun tak habis-habis sebulan. Ya, maksudnya hilang rasa manis. Ya, macam anak-anak duk main game tu, manis dia main game. Ya lah, tak sedar dah 3 jam main game. Kan duk layan WhatsApp kan. Ya, renung WhatsApp, baca WhatsApp, grup banyak. Yalah, kemanisan melayan WhatsApp. Sedar-sedar yalah, dah 4 jam, dah 5 jam depan laptop, depan WhatsApp. Jadi kita harap ya kemanisan dalam rezeki tadi, kemanisan dalam ibadah tadi pun ya rasa seronok. Ya, nak hadir Ramadan rasa seronok. Yalah, dah buka masjid, dah boleh iktikaf di masjid, dah boleh pergi jemaat, dah 3 minggu tak jemaat. Tiba-tiba hari ni, ya Selangor isytiharkan boleh 350 orang solat jemaat. Rasa syukur, rasa manis, dah lama tinggal masjid. Ya, itu ya, tanda-tanda orang yang ada keberkatan dalam rezeki, dalam ibadah, dia boleh merasai benda tu. Ya, dia boleh menjiwai benda tu. Ya. Jadi rumusanlah saya buat, ya kesimpulannya, ya keberkatan itu semua, ya semua kita cari. Ya, sama ada kita berpangkat besar, sederhana ataupun kecil. Ya, kita ada pendapatan yang lumayan ataupun sederhana, ya, yang boleh mencukupkan kehidupan kita, ahli keluarga kita,
Ya, ilmu yang sederhana boleh meneruskan kehidupan ya dalam perjawatan kita. Ya, kompeten dengan bidang kita, kita juga kena berusaha pastikan ianya sampai ya ke akhirat. Ya, sampai di sisi Allah Ta'ala sebagai sesuatu yang penuh keberkatan. Ya, apa maksud penuh keberkatan? Boleh menambahkan pahala kita. Ya, boleh mengurangkan dosa kita. Ya. Tak kira lah dalam apa jua ruang lingkup, sumbangan, pekerjaan, aktiviti yang kita buat sama ada berbentuk rutin harian, mingguan ataupun bulanan. Ya. Sebab itulah kita juga yakin, ialah rezeki yang Allah beri, yang Allah pilih, ialah dihadirkan dalam keadaan yang tidak kita sangka-sangka. Ya, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa pada Allah, nah Allah akan beri kepadanya sumber pendapatan rezeki yang ia tak sangka-sangka. Ya, ini untuk orang berniaga, untuk orang yang kerja sendiri. Ya, macam kita kaki tangan awam, kita kata, Allah Ustaz, kita dah sangka dah pun gaji kita akan hadir waktu-waktu tertentu. Ya, tapi Allah boleh tarik rezeki kita dalam keadaan yang kita tak sangka-sangka. Betul tuan-tuan kan? Kadang-kadang Allah uji kita dengan sakit, kadang-kadang dengan kereta meragam, kadang-kadang dengan anak tak berapa nak menjadi. Ya, ada setengah orang tu mudah je mendidik anak. Ya, anak cerdik, anak pandai, ya anak cemerlang. Kita tanya, ya bagi makan apa, bagi minum apa, sama je macam kita. Ya dia anak pula dia kata tak hantar tuition pun, tak hantar pun mana-mana camp motivasi, tapi tengok anak dia jurus elok je. Ya, jadi boleh kita bayangkan mungkin keberkatan berlaku dalam rumah tangga keluarga tadi. Ya, pada masa yang sama saya pun nak juga menolak. Ya, janganlah kita bayang bila kita kata Allah uji kita sakit. Ya, Allah uji kita dengan kesusahan mentadbir keluarga. Ya, kita terus bayang seolah-olah ya, terus kita kata Allah tak berkat hidup kita. Mungkin ya kita berhusnul khotimah, husnul zan, bersangka baik dengan Allah. Mungkin dengan sakit di hujung usia Allah nak kafarahkan dosa. Ya, mungkin Allah nak beri pahala pada kita dalam bentuk penjagaan orang tua waktu sakit. Mungkin Allah nak didik kita, nak beri pahala pada kita dalam bentuk membesarkan anak-anak dalam penuh cabaran. Jadi kita bersangka baik dengan Allah Ta'ala. Dalam waktu yang sama kita pastikan ya keberkatan itu sentiasa ialah menaungi hidup kita, hidup ahli keluarga kita, hidup masyarakat kita dan organisasi yang sama-sama kita pimpin dan kita bawa pada pagi ini. Jadi cukup dah sekadar itu tuan-tuan. Ialah rumusan berkaitan dengan keberkatan. Ya, mudah-mudahan ya Allah beri pada kita berkat umur, berkat usia, berkat ilmu. Ya, semoga kita menjadi hamba Allah yang cukup beruntung di dunia dan di akhirat. Jadi cukup dah sekadar itu setengah jam tazkirah untuk ya diri saya dan tuan-tuan untuk ambil kongsi yang baik daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada kecuaian, kekurangan diri saya. Semoga kita, hidup kita sentiasa diberkati Allah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.